Soalan saya luas daripada jaga kesihatan manusia... ...dan juga jaga binatang. Sejak, Sampai eh. ke binatang. <laughs> <laughs> okay. Assalamualaikum dan salam maju Johor. Bertemu saya Azman Naim dan Wabi Asun. Wabi Asun ni pengurusi jatuhan kuasa... ...kesihatan dan alam sekitar negeri Johor. Episod yang lepas part 1 kita dah cerita pasal bab hospital, bab infra, bab kesihatan ni lah. Jadi korang kalau nak tengok bab bab yang tu, tolong tengok part 1. Part tu ni kita akan cerita pasal alam sekitar. Ha, alam sekitar ni kita penting dengan YB. Eh? Yeah. Ha, jadi YB, kita nak tanya sikit lah. Bab, uh, Johor Bersih. Yeah. Ya. Ha, program program apa ni sebenarnya? Dia gotong goyong ke? Lepas tu adakah boleh babitkan orang awam ke? Lepas tu kalau dia program bawah kerajaan negeri mesti ada peruntukan kan berapa yeah. peruntukan program tu ah ceritalah bab johor okay. sini sebenarnya semasa saya dilantik sebagai esco uh, uh -huh. saya memegang portfolio kesihatan dan perpaduan uh -huh. dan mula kerana kita dah rombakkan esco tu mulai daripada Februari tahun ni uh -huh. baru saja saya apa ni memegang portfolio uh, alam sekitar. Uh -huh. tapi kita nak bincang tentang isu johor Besi ni uh -huh. mana datangnya johor Besi? Yang pertama dia dimulakan pada tahun 2022 iaitu baru saja kami apa orang mengambil alih uh, apa orang pentadbiran negeri. Masa itu yang amat Perdana Menteri Besar telah mencetuskan, mencetuskan satu idea dia letak negeri Johor ni jauh ataupun impiannya besar. Dia nak Johor ni menjadi maju pada tahun 2030. Tapi Yang Amat Berhormat berfikir, negeri Johor ni kalau maju daripada infrastrukturnya, itu tak cukup. Daripada segi mentaliti bangsa Johor tu juga penting. Kita nak mempertingkatkan satu tahap bagi rakyat kita juga maju. Dan macam mana kita nak apa ni pemikiran kematangan rakyat kita supaya mencapai tahap maju itu, salah satunya adalah boleh menjaga kebersihan ataupun keindahan bagi persekitaran di negeri Johor ini. Masa itu kita cetuslah satu idea. Yang Mbak Berumat adakan program Johor bersih dalam 100 hari. Pada masa itu Yang Mbak Berumat turun padang sendiri, dia minta semua esko, semua pegawai pentadbiran tertinggi dalam negeri Johor untuk turun padang sama-sama kita bersihkan Johor. Bukan kita nak cari kerja ataupun cari pasal. Hmm. Kita nak memberi satu gambaran kepada bangsa Johor Orang nombor satu negeri Johor boleh turun padang kutip sampah. Hmm. Mengapa kita tidak esko-eskonya boleh turun padang kotor sampah? Mengapa tidak? Kita nak bagi kesedaran kepada bangsa Johor hmm. dan telah tahun ini masuk 2022 kita mulakan 2022 2023 kita teruskan program tersebut dan tahun ini kita juga teruskan program Johor Besi ini. Hmm. Dan kita telah memperluaskan nama Johor Besi ini kepada Johor Besi Sungai Besi. Hmm. Kami ambil kesempatan ini adakan program Johor bersih dan kita akan fokuskan di tempat-tempat yang berdekatan dengan sungai supaya kebersihan ataupun kualiti air kita dapat dipertingkatkan atau dapat mengurangkan kes pencemaran di kawasan sungai tersebut kerana kami juga tahu sampah-sampah yang dibuang oleh mungkin orang awam ke apa sampah tersebut mungkin kita buang di tepi jalan ke apa tapi ia akan dibawa oleh angin masuk ke sistem perparitan kita Sistem pepakliatan kita akan sumbat, lepas tu menyebabkan mungkin banjir kilat ataupun banjir berterusan, dan mungkin sampah tersebut akan dibawa ke dalam sungai dan menyebabkan sungai kita tercemar. Oleh itu, kita perlu menyeru kepada semua bangsa Johor, tak kira daripada lapisan mana, latar belakang mana, itu yang penting. Bukan saja kita sama-sama dalam program Johor, yang penting kita ada kesedaran kepada peribadi kita jaga kawasan kita dengan baik, jaga luma halaman kita dengan cantik, uh -huh. kalau semua orang boleh lakukan perkara tersebut, negeri Johor lah bagi saya boleh mencapai, bukan saja mencapai negeri maju pada tahun 2030, tetapi mentaliti bangsa Johor itu juga boleh mencapai satu tahap yang cukup tinggi. Ya, yeah, penting mentaliti itu kan? Yes. Habibie, oh. ah, ini saya nak tanya, apa tindakan kajian negeri hmm. berkaitan dengan ada kes tumpah minyak hari tu eh. dekat mana yeah. pantai Sungai Rengit dengan yeah. Teluk Ramunia. Jadi yeah. uh, ada bagi kesan kat nelayan kita tak dan macam mana WBB handle uh, isu tu? Kes minyak tu bahan tu hmm. sebenarnya minyak tu yang dibawa oleh ombak angin daripada hmm. Singapura. Yang kes abdi oh. langgah ship tu dekat Singapura dan pada 14 hari bulan Jun dan sampai ke pantai kita dan kita dapat uh, laporan tersebut pada 19 Jun. Hmm. Okey dan kerana tumpahan minyak tersebut telah mencemarkan pantai di Sungai Ringit dan kerja pembersihan di kawasan Sungai Ringit telah menurut kata ini telah sempurna kan, telah 100% dan sekarang yang diteruskan di satu kawasan pulau iaitu pulau Cik Kamat yang sedang berlangsung untuk pembersihan dan kalau mengikut laporan yang kita terima ataupun pihak jabatan perikanan yang telah membuat pendaftaran tersebut Uh, sebanyak 100 lebih kurang eh saya saya lupa exact figure lebih hmm. kurang 150 nelayan yang terkesan. Ah ha, ni lagi satu, Johor ni saya tengok dia kaya dengan sumber Ada yeah. Adakah kes ceroboh uh, hutan, ambil hasil hutan ke se -se ataupun poachers ke, adakah? Negeri Johor ni kita dah berhentikan semua lesen pembalakan. Okay. Sejak tahun 2021. Hmm. Kalau sekarang masih ada berlaku pembalakan, ia semua adalah haram. haram Oleh. Oleh itu saya kalau siapa-siapa yang mungkin mereka tahu ada maklumat mengenai ada aktiviti pembalakan yang ada, sila lapor kepada pihak perhutanan dan tindakan penguatkuasaan akan diambil. Hmm. Dan kita berharap supaya apa ni kawasan hijau, kawasan hutan dan negeri Johor ini kita dapat kekalkan. Dan bukan saja kekalkan, kita boleh memperluaskan kawasan hijau lagi. Kerana kita nak jaga flora dan fauna yang ada iaitu sebagai kazana bagi negeri kita. Dan kita perlu uh, menghargailah. Hmm. hmm. Ini kalau cerita pasal hutan pula, dia akan terkait dengan binatang. Hari yeah. tu kecoh bab gajah berapa kali eh. Gajah yeah. kita asyik mengayap, dia keluar. Ah, kerajaan negeri tak ada plan ke nak buat pusat konservatif untuk gajah ke? Ada. Soalan saya luas saya, daripada jaga kesihatan manusia dan juga jaga binatang. jangan lah, sampai eh. ke binatang. <laughs> <laughs> okay. Bagi isu konflik gajah dengan manusia ini, mm -hmm. biasa dia berlaku di beberapa daerah. Yang pertama, Kota Tinggi mm -hmm. menerima kes aduan yang tertinggi. Dan di daerah Kota Tinggi ini, kita dah ada beberapa perancangan. Yang pertama, kita dah adakan satu Johor Elephant Sanctuary, JES, mm -hmm. yang telah siap uh, dibinakan dalam... Tahun ni telah sempurna untuk fasa satu. Berarti kita adakan satu uh, Johor Sen uh, Elephant Sanctuary sebagai satu tempat food bank kepada gajah. Dan kita nak cuba adakan tempat itu supaya kita dapat menarik gajah-gajah yang berada di kawasan situ khususnya di yang berdekatan dengan hutan uh, Panti hmm. untuk gajah boleh mendapat makanan daripada JES tersebut JES. Hmm. Tersebut yang kedua kita telah mendapat peruntukan untuk mendirikan pagar sepanjang 600 km di mm -hmm. di kawasan persimpangan kampung dan juga hutan mm -hmm. yang berdekatan dengan hutan panti itu. dan pagar tersebut juga boleh membantu supaya kita dapat mengalihkan divertkan gajah-gajah tersebut supaya mereka ni kalau dah dapat makanan tak masuk kampung lagi mm -hmm. masuk ke Johor Elephant Sanctuary. Mm -hmm. Ha itu, itu salah satu uh, inisiatif daripada pihak pelitan dan bukan begitu saja kita sedang mengenal pasti beberapa lokasi yang apa ni dia kita akan mengenakan kawasan supaya kita adakan tempat ataupun kita namakan sebagai koridor bagi pergerakan gajah dan juga di sebelah-sebelah koridor tersebut kita dapat adakan food bank bagi gajah supaya gajah yang sekarang berkeliaran di luar ni hmm. dapat dia kembali kepada dalam hutan dan dia mudah untuk mendapat apa ni makanan dalam hutan kita. Jadi YB, ni kalau isu bab dadah lah kat Johor. Yeah. Ni termasuk juga dalam portfolio YB juga ah. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Dia dekat tahap apa sebenarnya uh, isu dadah dekat Johor ni membahayakan ke memuaskan ke tak adalah bahaya sangat ke lepas tu dekat mana kawasan-kawasan yang agak berat sikitlah kes-kes yeah. dia ni. Boleh ulas? Okey, sebenarnya sebelum datang ke sini saya memang rasa apa orang kata ni penat oh. dan mengantuk malam, bukan malam tadi, pagi tadi. Aha. Mula daripada pukul 2.30 pagi sehingga tadi pukul 7. Saya berada di daerah Pontian untuk bersama dengan pihak AADK untuk hmm. mengadakan operasi. Wah, wow, menarik. Kongsikan sikit. Okey. Haa. Menerusi operasi tadi, uh -huh. sebenarnya tadi ada dua operasi. Saya dapat mengikuti satu saja daripada dua setengah -huh. pagi hingga pukul tujuh pagi untuk rumah ke rumah kerana kami menerima maklumat daripada orang awam dan juga daripada risikan pegawai ADK. kami rumah ke rumah untuk mencari suspek penagih. Uh -huh. Okay, dan tadi kita dah berjaya mendapat tujuh belas orang dan salah satunya. ...dia membawa bahan yang tidak dibenarkan hmm. dan telah serah kepada pihak polis... ...dan 16 sedang buat siasatan di bawah ADK. Hmm. Dan pada pagi tadi juga mula daripada pukul 9.30 pagi itu... ...ada satu lagi operasi kita sebu kawasan hotspot hmm. di kawasan Pontian juga. Mudah-mudahan dengan inisiatif tersebut kita dapat mengurangkan kes di negeri Johor. Dan saya pernah baca beberapa artikel ataupun berita... Mengatakan bah Johor ini di antara negeri yang paling banyak kes dadah. Mm -hmm. Dua tahun kita berturut-turut Kita pecah 13,000, 14,000 kes. Ataupun orang kena tahan mm -hmm. oleh pihak polis. Kerana kes narkotik. Oleh itu kita nak bantu Johor. Kita nak bersihkan, jenihkan nama Johor ini. Dengan menerusi inisiatif kerajaan negeri Johor. Mm -hmm. okay? Dan juga bagi saya sangat jarang kerajaan negeri Johor eh kerajaan negeri yang memberi peruntukan kepada AADK untuk apa ni mengadakan program untuk mengerapkan apa ni operasi supaya tahap penyalahgunaan dada tersebut dapat dikurangkan dan Johor dalam bajet tahun 2024 telah menyalurkan peruntukan sejumlah 1.13 juta ringgit hmm. kepada ADK Negeri Johor supaya bantu ADK Negeri Johor untuk melaksanakan tugas mereka meng, apa pun ini kerapkan apa, apa ni operasi hmm. ketiga mungkin ad, banyakkan perbagaikan program supaya kita dapat memberi kesedaran kepada masyarakat ataupun kita buat apa ni community empowering kepada masyarakat hmm. supaya feedback ataupun maklumat yang penting dapat disalurkan kepada pihak DDK untuk boleh mereka apa orang kata ni menjalankan uh, penguatkuasaan tersebut dan di dalam negeri Johor ini ada 17 kawasan KBT. KBT itu maksud kawasan berisiko tinggi. Bererti oh. kawasan 17 bungkim tersebut dia kes baru dia banyak, kes urangan pun tinggi dan juga mungkin kesedaran masyarakat tu kurang oleh itu menerusi peruntukan yang kita salurkan kepada EDK yang kita telah meletakkan sasaran supaya ke-17 kawasan berisiko tinggi dalam negeri Johor ini dapat dibersihkan namanya dalam tahun ini. Atau kita nak hijaukan ke 17 kawasan tersebut. YB boleh share tak yang 17 kawasan ni kat mana sebenarnya? Eh, <laughs> Ke tak, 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 tak boleh? Okey. Salah ha. satu ke? Okey. Ha. Saya ambil contoh. Ha. Di contoh. daerah Pontian, ha. kita ada tiga mungkin yang dalam senarai uh, kawasan berisiko tinggi. Hmm. Di daerah Batu Pahat juga ada tiga. Di Johor Baru juga ada. Contohnya Pelantong. Okey. Dia dalam senarai uh, KBT tersebut. Oleh itu, menerusi inisiatif yang telah dilaksanakan dan juga kekerapan kita adakan uh, operasi dan saya turun padang mengikuti ADK. Oh. Saya masuk ke Port, saya pergi ke tebing-tebing sungai Portnya untuk mengejar penagih. Tak dapat bayang eh, seorang Itulah. apa ni wakil rakyat, seorang esko kena kejar penagih juga. <laughs> Tapi boleh uh, ada video kan nak benda tu? Ada ada. ada. Nah, nanti tolong share. <laughs> Amat menarik benda, benda, benda ni. Boleh boleh boleh. Itu dapat pengalaman dan hmm. juga saya lebih faham. Apa ni petugas kita ataupun kaki tangan kita macam mana mereka nak melaksanakan tugas sebenarnya bukan mudah. Mm -hmm. eh, mereka perlu menerusi banyak informasi yang terima, perlu buat risikan yang cukup lama, cukup detail baru boleh melaksanakan tugas mereka dan juga kemungkinan mereka perlu berhadapan dengan bahaya. bahaya. Semasa kita buat penguatkuasaan kita tak tahu suspek tersebut mungkin dia bawa apa ataupun reaksi dia mm -hmm. mungkin dia agresif ke apa kita tak tahu. Pernah juga jumpa yang agresif. Tapi nasib baik kaki tangan kita ataupun staff kita dah orang kata ni dah well trained. Mereka mm. tahu handle macam mana. Mm. Dan saya ambil kesempatan inilah terima kasih kepada para uh, petugas ADK Negeri Johor ni. Mm. Eh? YB boleh ulas sikit tak? Dia, kita dengar macam-macam kes ada apa tu 17 hotspot ni. Normally lah dekat-dekat mm. kawasan ni dadah jenis apa dia orang ambil sebenarnya? Biasa apa ni ganjal masih, uh -huh. yang kedua masih amfetamin yang mereka ambil. Hmm. Oleh itu kalau ambil kesempatan ini, saya nak apa ni memaklumkan, bukan maklum, kita nak apa orang kata ni memberi kesedaran kepada ibu bapa, kita hmm. perlu lagi kita sentiasa uh, rapat dengan anak-anak kita atau kita perlu mengambil tahu tentang pergerakan hmm. anak kita. Kerana di antara semua kes yang kita tahan, 60% mereka dalam lingkungan usia belia. Oh. Bererti dalam 16 hingga 40. Okey, oleh itu peranan ibu bapa tu sangat penting. Kena ambil tahu apa yang anak kita lakukan uh -huh. ataupun mereka dengan siapa. Eh, supaya kita dapat apa orang kata ni dapat buat prevention sebelum apa-apa yang menjadi. Uh -huh. Hmm. YB Asun kita ni, ha, dia daripada manusia sampai ke binatang dia jaga tau. Macam-macam <laughs> dia buat kerja. Wah. Jadi YB bila dah, YB dah buat macam-macam ni pada dapat YB lah. Macam mana KPI YB dan adakah YB dah berpuas hati dengan hasil kerja YB? Uh, bagi saya belum lagi saya puas lagi tentang prestasi prestasi peribadi. Kerana saya saya tahu harapan bangsa Johor ni tinggi hmm. supaya bangsa Johor ni nak nak negeri Johor ni maju. Bangsa Johor ni nak nak kerajaan kita supaya kita dapat menjaga rakyat kita dengan baik. Oleh itu bagi saya, saya cuma laksanakan tanggungjawab saya sebagai seorang wakil rakyat. Saya jaga kawasan saya. Yang kedua, saya diberi amanah, diberi tanggungjawab sebagai esko. Saya perlu laksanakan tugas saya sebagai esko. Dan di bawah portfolio saya, kesihatan ada berat, alam sekitar, kena jaga binatang lagi. Itu tanggungjawab yang berat. Betul. Oleh itu, saya perlu apa orang kata ni menjalankan tugas saya, menunaikan tanggungjawab saya bukan secara ikhlas tetapi apa orang kata ni perlu all out kerana saya juga dilahirkan di negeri Johor. IC saya 01. Hmm. Saya lahirkan di sini, saya besarkan di sini. Harapan saya sama dengan bangsa Johor yang lain. Saya nak nampak negeri Johor ni betul-betul maju. Hmm. Dan kita perlu menjadi negeri di antara negeri dalam Malaysia ini, we are the number one. Encik hmm. hmm. YB, saya rasa ini satu soalan yang saya kena tanya YB. Ya. Yeah. Berdasarkan titah duli yang amat mulia Tuku Mahkota Ismail berkenaan dengan gabungan bangsa Johor, apa komen YB? Gabungan bangsa Johor itu saya menerima secara terbuka. Eh, kerana ia, kalau kita ada satu gabungan yang dibentukkan oleh bangsa Johor seperti titah daripada tuanku, memang benar. Kami ni IC 01. Apa orang kata ni uh, dalam hati kita, Uh, semangat nak bersama dengan Johor semangat nak jaga Johor tu mesti lain daripada lain. Hmm. Oleh itu saya terima secara terbuka mungkin mudah-mudahan satu hari nanti ia boleh menjadi uh, satu realiti. Hmm. Kerana kami dah nampak Johor ni boleh maju daripada negeri yang lain. Hmm. Hmm. Jadi YB kita pun dah di hujung uh, rancangan ni saya ucap terima kasih banyak kepada YB sebelum YB bergerak ni dia ada satu game. Yeah. Uh, jadi game ini sekejap je. Diorang panggil uh, kami panggil game ni kata dua. Uh, saya bagi dua kata dekat uh, YB YB kena pilih satu dengan cepat. Yeah. Boleh, boleh YB? Boleh boleh boleh. Okey. Nasi biryani atau nasi tomato? Nasi biryani. Ayam atau lembu? Ayam. Liverpool atau Manchester United? Liverpool. Sport car atau motorbike? Sport car. TikTok atau Facebook? Facebook. <laughs> Kita ucapkan terima kasih kepada Wabi Asun jadi uh, kepada mereka-mereka yang nak tengok part 1, part 2, uh, sila tengok uh, cerita kita, apa yang kita bual kat Meh Dungajab. Uh, jangan lupa follow uh, TikTok, Facebook, Instagram uh, Meh Dungajab Media Alta Johor. Dan jangan lupa uh, follow Wabi Asun dekat social media dia, dekat TikTok, Instagram, uh, Facebook. Uh, jadi itu saja daripada saya Azman Naim dan Wabi Asun.